Tengok ini kereta apa boleh lakukan. Orang cakap rumah panah bikin aircon sama belajar action sangat AC. Okey, ini cakap Unan dulu ah. Ha? Unan dekat sini. Jika semua orang makan aku haki, jangan gemalakan siapa. Okey, aircon mengala masa. Kalau juga percaya ini boleh kompang keluar tak? Ha, dekat sini. Okey, ini aircon Unan belajar dekat mana? Johor ah. Unan nakut orang belajar. Orang cakap kerja serupa kaya mengala pergi belajar keluar. Banyak kali pun kau guna. Kasih dia 10 kali, 20 kali pun sama. Ini ha, ini orang kau ah. Ini dekat Johor ni ah. Ha, orang cakap dia boleh kompang keluar tak? Kalau you ala kiri hung wo, call wo. Wo ma angkat, kama angkat bukan wo miha, okay? You kalau cakap banyak SC, okay? Wo ka angkat miha hung miha, okay? Apa hak wo pun boleh kasih you kau. Ini ala scandal miha kau. Okay, ini ekon miha unang dekat sini. Karena orang kau faham. Yang kau kasih kunci ini kereka. Ya pakai lah hasu lesbok. Orang monipua. Ha, ini lakukan Johor. Okay, malah keempat. Jangan cakap SC ya. You suah salah, cakap salah. Ini owner komplain kasih wo Johor. Oh, ada ini sulap. Oh, suara paling besar kan dekat Johor. Kira company kecil besar pun sama. Ini lakukan mana, okay? Lakukan mana? Lu tengok bagus sikit. Ha, ya ini komplain keluar mia. Ya ini ini suara lama lah. Kita kasih orang kau. Ya macam boleh komplain. Boleh pasuk menang tak? Pasuk menang boleh. Okay. Cikgu ada ajak keluar. Semua kak ikut Unan. Kira pomen ekor pun sama. Jangan pomen you bikin habit kereka. Pomen bikin kereka sebuah kaya, aircon, wiring. Semua bikin habit serupa apa lakukan banyak. Kerja serupa kayu. Lu tengok orang modifah keluar. Lah hasil lesbok ah. Kasih masukkan kerja. Tengok kerja ah. Tengok apa lakukan. Ada nampak. Cikgu ajar keluar. Sensor kacau-cau pakai lalik kompresor keluarkan dikit minyak. Ini kerja semua kau guna otak. Ha, kau makan one saja. Siapa salah? Semua SC cakap ini kancing punya PCU. Dia pakai lah hasu. Dia pakai apa lesbok pun sama. Empok punya. Aircon kau lihat. Ini bukan panel aircon lah. Ha? Kau cakap dulu lah. Ha? Ha. Tengok lepan. Semua orang SC cakap lah. Tengok balan sama sampah suara buat kira kalau salah. Okay. Tengok kompresor ada leaking kat tu tengok. Kompresor ada leaking tak? Ada basah tak? Kerana kalau leaking dia kering macam ni. Ini pandai kering ni. Okay. Tengok sini. Ada nampak? Basah. Kerana pakai cakap basah orang kapal siaya nampak? Leaking sejuk pun tak ada. Kerana kapal siaya boleh sikat. Okay, orang sekarang sikat kasih you kau lah. Senang saja lah. Kalau ikut aircon ala rehat lah. Kat sempat 3 minit, 2 minit. Dia sejuk ala, kita okey lah. Okay, sekarang aku sekat ini kasih you tengok. Okay, sekat lah. Aircon off dulu lah. Ini lekat lakang kaman you me lah. Buka lah. Ini nombor saku angin suara kala. Kerana ala angin ni macam ni nampak. Ini nombor 2, ini sama saku kala angin. Okay, nombor saku suara rosak. Oh pincang ikut owner ini balan. Nanti perlu solar. Nah, sekarang kasih tengok. Okay, pakai lama boleh busuk kah? Bukan pakai lisa ke fasin no. Kerana semua orang cakap aircon. Semua SC cakap kenapa SC cakap. Wah aku minyak isi lebih lah. Kamu tengok okay. Sekarang tengok masa lah. Nampak? 3-5 lah. Tengok sekarang checking. Kerana dia ada sejuk dia suara kurun. Dia gambar dia punya sensor suara losak. Dia punya sensor dia akan masuk. Pakai lalik berapa PC pun tak cukup bikin. Ini kakak-kakak minyak dia kat lehat lah. Dia kompresor ala lekin. Dia sumbat dia kat selap. Lagi ini barang kala boleh carikan ala. Nampak? Dia nak kurun kamar kurun muka orang cakap oh. Kerana ala nekekek pandai aircon. Kalau nekekek bukan aircon. Banyak orang tak faham. Jangan salahkan lakukan banyak. Kira apa mansa pun sama. Siapa naik pun sama mia. Semua kita kalau jaga. Jaga sendiri. Ah, ini cikgu ajak keluar. Kengok lah. Mungkin aku haki. Oh. Ini cikgu lah pun boleh buat. Tapi kasih orang naik. Baru masuk. Kengok cakap berkul kak.
Kalau you tak percaya boleh lakan. Aku mau ajar dulu lagi sini. Malam maki oka hilok ni. Semua kau sikit esen esi cakap. Wah, you okay, ngok mumpensan. Macam mana boleh lacin semua orang. Okay? Jangan salah lagi. Ya, so mungkin boleh lihat lo. Sejak mungkin cukup. Karena ada lihat lah 2 minit lah sesuatu yang kekip lo. Lambat. Okay, get mungkin sedap lah. Ini apa boleh lakukan. Ini get pakai lama boleh busuk. Bos, lu tahu kak? Semua balang juga faham ke mana nak orang cakap. Tengok orang macam belajar keluar. Ini ekon 1 tahun sampai 5 tahun, 10 tahun. Okak kak boleh kukak mia. Balang maki mia. Orang semua mah pakai kangen buat keluar mia. Bukan pakai mesin. Ha, aku hari ada ada satu pemin cakap pakai minyak 0.20. Ini memang minyak. Mak kena bukan pakai kale, pakai buah skuru. Lulu orang cakap dia kemar ikut, kemar denar. Semua dia panas sangat, semua nyunis orang maki. Dekat dia punya kangen. Ha, ya ini macam yang boleh latin. Kamu kau faham lah, orang cakap pergi kolak sana, kolak sini. Semua panas lah. Kau cakap, kau buat mung ala. Mak kasih buat keluar, semua kasih nyunis. Siapa kerja latin, siapa kasih siapa buat macam ini saja. Kalau mung kau guna, ini semua masa sampai kita kau buat. Nanti orang cakap, orang punya ekon lah. Wah, kalau pakai aku sensor, pakai lalik jalan sejuk pun boleh beku. Beku macam mana? Angin kecil lah, angin tak boleh keluar. Senang saja, semua ada makan-makanan dehat. Kadang dia orang tak percaya lah, oh boleh cuba lu. Ah, oh kasih 10 nasi makan, ni makan kencang boleh jalan kak. Boleh kenam balik kak. Sama mia, okay? Maya orang susah sekarang. Kamal nena cakap, salahan. Kamal carikan beku. Okay? Kasih bekal sikit. Kecil lacin sikit. Jangan bunuh cakap. Okay? Semua salahkan banyak. Okay, ngok mengpensan lah. Nanti okay, ngok dulu. Orang kabel, orang salah, jangan kasih salah lagi. Carikan bekal. You kasih balang kuka habis pun kak kuna. Ini suara lakukan banyak. Ha. Kalau pomen pun kak kau khoyaling. Nanti mak ho suruh ajak pun ala. Ha, okay, ngok mengpensan semua orang. Kau cakap dia aja. Kau buat banyak. Okay, kau haki lah. Tapi ajar ke banyak orang lah. Kau, kau saku orang kau sulak. Okay.